Malaysia dah. Noah buat ekstra. Tu yang dia menangis tu, dia buat semalam untuk bawa hari ni. Bye Mama. So sekarang semua dah lepas security checks. Security check semua dah lepas. Everything's okay, panjang juga. Yes, hari ni saya seorang travel, agak weird juga sebab selalunya dengan family kan, ataupun dengan kawan. Tapi nasib baiklah ada aunty yang meneman saya. Bukan aunty meneman saya meneman aunty. Saya babysit aunty. No, aunty ni adalah Mak Las kan. Korang ingat kan saya pernah juga pergi dengan Dika Gala dulu. So kita orang sama-sama pergi Malaysia. Travel solo. Pulih semuanya okey. Kita orang akan pergi ke Istanbul first. Saya naik Turkish Airlines pergi ke Istanbul dan after that pergi ke Malaysia. So next ke Kuala Lumpur. So kita dah sampai. Hello. Alhamdulillah semua okey. So now get me back. Tengok ni Malaysia, dia mesti welcome kita dengan drink terus. Aunty nak tak? Ambil. Ice lemon tea. Ais lemon. Oh, okey lah. Tengok ais limau. So, kita dah sampai. Ni adik saya yang ambil saya dengan Iris dan Hood, kembar Noah. Tapi Noah tak ada. Hari ni saya akan tidur kat Cyberjaya dan besok saya akan pergi kat Ampang. Apa yang membuatkan saya datang ke sini sebenarnya? Actually, saya datang kat sini, saya dengan Michael dah ada kata sepakat yang saya akan tetap every year, at least every year datang ke Malaysia. Memandangkan parents saya pun dah berumur kan. Kenapa saya pilih bulan ini? Sebab pada bulan ini ada something special. My childhood friends, kawan sekolah rendah saya, akhirnya dia berkahwin. Dia berkahwin dengan anak raja gitu kan. Dia berkahwin dengan keturunan kerabat raja. So saya rasa macam interesting juga untuk saya macam sharekan macam mana adat istiadat perkahwinan istana, dalam istana. Sebab dia akan langsungkan perkahwinan tu dalam istana. But could be saya tak boleh rakamkan everything because dalam istana kan semua benda memang sangat private kan. So saya pun dah dapat dah dia punya protokol apa yang kita kena buat. So semua ni saya akan sharekan lebih detail lagi. Sampai-sampai ini dia first meal saya, kopi cap dengan kuih tiaw goreng. Now saya on the way balik ke rumah Ampang. Sweet home. Tapi tak ada orang kat rumah, semua sibuk, semua pergi kerja. So saya duduk kat rumah saja. Itu adik saya yang bongsu dah sampai. Anak buah saya dah sampai dengan adik saya. Bila dah sampai di Malaysia first kali, kita kena ke salon lah dulu. Ikan apa? Kerapu. Ikan kerapu. Kita masak asam pedas. Makanan yang paling saya rindui adalah makanan daripada masakan mak bapak saya. Balik Malaysia solo trip kali ini, saya dapat banyak meluangkan masa bersama adik-beradik saya, keluarga saya dan juga kawan-kawan. Sempat jugalah menyambut hari jadi kawan saya yang ke-40. Oh my god! Itu dia. Kalau datang rumah Mek Izzah, dia memang akan sediakan nasi Arab ni.
Terima kasih Muizzah yang tidak pernah jemu menjemput dan memasak untuk saya every time saya balik ke Malaysia. Okay, sekarang saya jumpa dengan kawan TikTok saya. Kita nak pergi karaoke. Kat mana nanti? Maharaja Karaoke Maharaja. Kat Putrajaya. Let's go. Aktiviti karaoke pun memang wajiblah dilakukan bila tiba di Malaysia. First time saya datang ke karaoke Maharaja ini, dengar kata ianya viral. Saya memang sangat suka karaoke vibe di sini kerana ianya berkonsepkan Bollywood. Husna kan peminat Bollywood. Jangan risau, macam-macam lagu ada di sini. English, Melayu, India. Okey, tiba masanya hari ini, hari perkahwinan kawan saya bersama kerabat Sultan Selangor. Siap-siap sekarang. Sekarang pukul 7.30. Pukul 8.30 masa tu kawan saya datang ambil sebab nikah bermula pada pukul 9 pagi. Kepanasan. Baju songket ni tebal betul. Dekat Germany pakai memang sedap. Dekat sini baru rasa wah. Sebab sis tak biasa jaga kecam je. Kita bila dah duduk lama sangat dekat luar negara ni, memang badan kita belum biasa dekat tempat negara kita dilahirkan. Jadi tak biasa. Jadi macam mengada. Tapi benda ni makan masa. Saya macam baru not even seminggu lagi dekat Malaysia. So badan masih macam belum betul-betul menerima weather macam ni. So senang berpeluh, panas kan. Ya, sekarang dah pukul 8 lebih, 8.19. So 8.40 macam tu kawan saya akan sampai. Dia akan pick up saya. Mula-mula adik saya kata dia nak pergi hantar. Tapi lah banyak sangat rules, protokol dekat istana. Macam tak boleh sebarang kereta masuk ke dalam kawasan istana. Kat jemputan pun kita kena bawa dan tunjukkan. Kalau tidak tak boleh masuk kan. Saya tak pegang kad tu sebab saya kan dekat Germany. So saya suruh kawan saya postkan kat kawan saya punya rumah. So hopefully ni tak lupa. Kalau tidak sis tak dapat masuk kan kat dalam majlis. And hopefully saya dapat merakamkanlah sedikit momen. Saya pun kena berhati-hati sebab saya tak rasa saya dapat rakamkan sepenuhnya. Of course not. But saya cuba untuk merakamkan apa yang saya mampulah. Saya rasa benda ni pun macam semua orang pun interested juga kan nak tahu macam mana kan. Walaupun maybe ya ramai orang dah pernah attend. Honestly saya belum pernah attend untuk kerabat diraja punya majlis perkahwinan. Yang saya akan attend sekarang ni pernikahan. Sayangnya suami saya dan anak-anak saya tak dapat ikut bersama untuk menyaksikan sendiri kan. And I'm so happy for my friend Shazana. Akhirnya hopefully semuanya berjalan dengan lancar lah. Tada, dah dapat dah akadnya. Tak ada Duli Amar Mulia Husna Ihsan, tak ada malangnya. Tengok, make sure nama betul. Dia pukul 9 pagi ketibaan, 9.30 ketibaan. Mampus kita makan kau berapa, Ifah? Nasib baik saya dah makan biskut. Kalau tidak, berbuluh saya. Dah sampai dah. Sebaiklah kawan saya ni tolong bawakan saya. Memang kena pakai songkok dia kata. Tengok salah satu protokol dia pakai songkok. Kawan kita. Assalamualaikum. Dia tak yang kat Miri ke?
perasaan? Perasaan saya begitu gembira. I nervous nak I makan nervous, ni. ya, I Sebab nampak. pengantin semua Sultan Budi Maha Mulia di sana saja. Kat, I'm honoured yang kita punya meja is really near. Really near. Yes. Ifa, macam mana perasaan meja kita dekat dengan Sultan semua? Very happy. Makan. Kita cuba. Saya cuba. Ni ada orang kata sedap ya? Sedap Ifa? Sedap. Sedap. Okey, mari kita buat. Okey, bye-bye korang. Ini ucapan untuk Syazana. Okey, ucapan untuk Syazana. Welcome to the club. Sehingga jannah insyaAllah. Amin. Selamat pengantin baru. Pengantin baru. Semoga Syazana kekal hingga ke jannah bahagia sampai ke hujung cucu cicit. Amin, amin. Ya, okay. Thank you kerana menjemput kami semua. So, bye-bye. We had a lot of fun. Thank you for the experience. Thank you. Bye. Semasa saya di Malaysia, apa pula aktiviti keluarga saya di Germany? Pandai juga Michael membeli jiwa anak-anak. Michael dan parentsnya membawa anak-anak kami ke indoor water theme park berdekatan dengan rumah kami. Selamat datang ke Center Parcs Bispingen Heide. Ramai juga kan bertanya kepada kami, bagaimana nak mandi bila di musim sejuk? Semuanya indoor dan heated. Bila musim sejuk, semua aktiviti berada di dalam. Michael pun ada membawa anak-anak kami ke Holiday on Ice show. Bukan main enjoy mereka. At least taklah Husna rasa bersalah pergi solo trip ke Malaysia. Oh ya, semasa saya di Malaysia, saya pun ada selitkan short trip saya ke Singapura. Alang-alang adik saya nak balik ke rumahnya di Singapura, saya pun apa lagi mengambil peluang untuk menemaninya. Dan kali ini saya pergi ke Singapura menaiki bas Aeroline. Hai, hari ini saya nak pergi ke Singapura. Sebab saya memang ada banyak ramai kan keluarga dekat Singapura. So saya decide, okay, dalam masa 2 minggu ni saya nak selitkan lah beberapa hari untuk pergi ke Singapura. Since my sister memang nak balik ke Singapura. Sebab my sister memang dia pun tinggal di Singapura. So that's why lah. That's my sister dengan Heidi. Kita kenalkan kat Istanbul. Kita tak drive, tak fly. Kita nak cuba naik bus, premium bus, Aeroline. So yang bestnya kita orang bermula dekat Chorus Hotel. Dan kalau datang awal pun tak kisah sebab dia ada tempat lounge untuk duduk for Aeroline. Punya extra for Aeroline dalam Chorus Hotel. So boleh minum kopi. Ini pun my first time naik bus ni. Saya pun dah lama tak naik bus pergi ke Singapura. And before that, nak pergi ke Singapura kena buat registration dia. Semuanya boleh apply dalam online. Tapi kena buat masa on that day lah. Because kita kena letak number plate bus tersebut. Itu law daripada Singapura lah kan. So saya akan datang dengan cousin saya. Yes, my best cousin Hani. Dia pun akan menemani saya nanti. Heidi, ni nak pergi jumpa daddy dia dah dekat Singapura. Ini cousin saya. Baru sampai. Susu time. Okay, bye. So dia kasi earphone juga. So kita boleh connect kan. Dah macam flight je bas ni. Dah lah dapat selimut, boleh tengok movie, main game, dapat makanan lagi.
berhenti sekejap. So 20 minit untuk kita berhenti. Kita kat mana sekarang? Kat Pagoh. Dan kemudian kita continue balik. So maybe kita boleh dah beli untuk barang untuk kunyah-kunyah ke pau ke kan. So sekarang kita dah sampai dekat immigration. Nak kena check pasport. Sian ID hidup. Okay, dah selesai dah. Check immigration. Malaysia senang. Singapore ni dia nak check bag lah tu. Let's go in. So dah sampai. So welcome to Singapore ni. Cik, wow. So kita dah sampai kat rumah adik saya. Rumah blok. Budak blok. Heidi budak blok. Heidi. Tak tidur lagi dah pukul 1 ni. So welcome to Aifaz and Shamil's crib. Okay, home sweet home. Saya first time datang ke sini. Inilah rumah adik saya di Singapura. Oh, nice korang hias semua ni. Alah tu tengok tu. Ifah tambah lah bilik rahsia. Oh, tu ni lah working room lah. So Hadi tak boleh cari mama. Dah buka TV dah. Breakfast. Kuih. Tengok tu. Mak mentua adik saya bawa. Nasi lemak, bandung. Okey, kita nak jalan-jalan sekarang dekat Singapura. Adik saya akan pergi holiday. So dia akan tinggalkan kita orang. So kita orang akan tinggal di rumah dia. Dan sampai tu boleh jalan-jalan dah. Ada banyak. Pergi Singapura ni tak boleh nak berjalan sangat sebab ramai family di sini. Aunty saya, cousin saya. So kira sambil berjalan tu memang first kali selitkan family first lah, visit aunty dengan cousin yang rapat dulu kan. Dah lama orang tak kat sini kan, bukan senang kan, selalu boleh datang kan. Jom let's go down. Oi, kemarin lagi. So kalau kat Singapura nak waste cari tempat, kita waste nombor blok je. Blok Yes. saya 9 Tut. So kita boleh lihat lah Singapura memang bersih lah. Walaupun ini bangunan lama. orang nak tunggu bas dekat stesen depan ni. Situ tempat tunggu bas. So adik saya terpaksa ceritakan, nanti kan dia dah belah. So kita orang kena di sendiri pada pandai. Apa yang saya suka Singapura ni, semuanya walking distance. Pasar raya, klinik, semuanya ada hampir di setiap blok. Okay, sekarang kita pergi ke rumah aunty kesayangan kami. Jiwa. Bye. So adik saya dah pergi. So sekarang saya pergi ke rumah aunty saya, Ucu, yang pernah datang dekat Germany holiday. Mari mana nak cari. Assalamualaikum. Tudung please, tudung. Camera on, camera on. Tengok. Ucu. Masak lauk kampung Singapura kampung ya. Ni tetel kan? Siapa dah tetel? Ucu saya, Cik Amran saya nak bawa jalan-jalan playing tourist. German school kat mana on the way? Mana dah tahu pindah Singapura kan? Sampai depan semua dia punya. Bangunan coklat tu. Itu German school.
cousin saya Hani first time datang ke Singapura. Thanks to ucu saya meluangkan masa bersama kami membawa jalan-jalan tempat yang menarik di Singapura. Saya memang sangat suka public transport di Singapura. Very systematic and clear. First stop kita di Gardens by the Bay. Tengok ni, kita kat Singapura ni, tapi dah macam Malaysia lah. Di Gardens by the Bay ni macam-macam boleh tengok. Pada sesiapa yang first time datang ke Singapura, tempat ini highly recommended. Super Tree Grove ini adalah satu inspirasi daripada hutan khatulistiwa. Dan Super Trees buatan manusia ini adalah rumah kepada pelbagai jenis tumbuhan. Masuk kat sini free je, cuma nak naik di atas itu perlu dibayar. Berdekatan di area situ, kita boleh tembus ke Marina Bay. Marina Bay Sands ialah destinasi bagi mereka yang menghargai kemewahan. MRT dia lain-lain, ada macam-macam. Saya pun dah lost. Sebaiklah ucu ada. So kita pergi ke Marina Bay Sands sekarang. Nak duduk sana tu tak adalah. Pada penggemar shopping, memang seronoklah tinggal di Marina Bay Sands kerana ada luxury shopping mall di situ. Dan di luar shopping mall itu, kita boleh lihat pemandangan Singapura. Okay, sekarang kita orang nak makan nasi lemak viral daripada Nabila Huda. Hopefully buka. Lepas tu tengoklah rasa dia masih ada ke tidak. Lucu semua tak ada makan. Wah, kita cuba okey ke tidak. Tapi dia banyak macam Melayu-Melayu punya kedai ya. Tu dia. Better be good, man. Better be good ya Nabila Huda. Kau punya cakap tapi bagi aku terliur. Just pagi je. So kita makanlah apa yang ada kat sini. Kita try next time lah ya. Tak dapat nasi lemak, kari pap dia pun sedap juga. Bukanlah. Orang Singapura panggil epok-epok. Tapau lagi ya. Tapau. Bila udah nasi lemak tak ada, kita bedal mamak. Oi, panas. Tulang merah dia. Dia punya sum-sum dia tu dalam tu yang best tu. Tulang merah ni lah satu makanan wajib yang perlu dimakan di Singapura. Tu dia. Itu yang best tu. Kita nak pergi ke Arab Street. So kita boleh tengok kan Arab Street ada macam-macam makanan Turki, Lebanese, Morocco. Kan cantik kan? Kat belakang tu ada Masjid Sultan. So nice. Korang tahu tak Masjid Sultan ini dianggap sebagai masjid kebangsaan Singapura? Thank you, Uju. Good morning. Kita nak makan breakfast now. Sedap juga. Selemak ni tak dapat Nabila Huda punya. Kita makan yang ini je ni. Jauh sangat sana kat arah area Gelang. Ada kuih-kuih juga jual. So, pagi 8 pagi macam ni. So dah habis dah time kita dekat rumah Ifah. Thank you Ifah. Dia tak ada, dia dengan Syamil, dengan Heidi. So
Semua dah kemas. So let's go. Kita orang nak bertolak ke, kita nak pergi tengok yang Singapore Lion tu. And after that kita pergi ke Harbour Centre je lah. Pergi ke arah bas untuk keterlambatan. So let's go. Semalam kita kat belakang sana. So hari ni kita di sebelah sini. Guys, Mana lion tu? Lion belakang kecil ada, depan ada. mana yang kecil, mana yang kecil? Tu kecil kan? Orang. Tapi sebenarnya bukan rezeki. Dia tengah dioperate. Gila, kami punyalah cari. Jalan-jalan. Aduh. Itulah lionnya. So kita naik bas pula sekarang. So kita try tram. Taxi kita dah try lah. Jalan kaki. So naik bas. So semua ni boleh gunakan EasyLink kan? And boleh guna lah for all the public transport. So kita pergi ke Harbour Centre. Trip kita dah nak habis pada hari ini. Kali ini saya pergi lunch dan lepas tu goodbye Singapore. So kita orang dah on the way now. So macam mana ni Singapore? Apa pendapat Hani ke Singapore? Singapore cantik juga kan? Bersih, cantik kan. Now kita on the way ke Johor Immigration dan check pasport semua dan insyaAllah akan selamat sampai ke KL. Tapi in between ada stop, kita pun tak pasti stop kat mana. So kita tengoklah macam mana. Okey, kali ni tekak saya teringin pula nak makan daging salai. Kalau nak makan daging salai, orang Minang lah paling pandai masak. Kadang-kadang dia salah yang tipu buat. Oh, tipu salai pasal dia masuk oven. Nah, dia pakai gas burner tu kan. Oh, so kena tahu dah, tanya orang lokal lah. Merata-rata gerai daging salai tepi jalan. Jom kita stop dekat satu gerai. Tengok tu, bakar macam ni lah guna ni. Macam ni. Wah, menarik. Ya. Dia berbeza sabak dengan kita buat ni, cara baru ni. Oh, ada beza. Ada beza. Kalau sabak tu dia dalam box, dia gantung dan dia bakar. Dan dia asap dalam 2-3-4 jam. Dia lama sikit lah nak masak sabak tu. Macam kat sini 48 jam dia nak buat. Oh, ya. Sebab dia di dalam sabak. Ikan ayam ni bapak saya beli ikan. Oh, sama. Dah masak apa? Masak lemak lah. Masak lemak power. Okey, jom kita sambung jalan. Actually, kami dijemput untuk makan tengah hari dari kenalan kami orang Minang. Saya rasa sangat bangga dengan orang Negeri Sembilan ini kerana mereka masih kekal menguatkan budaya mereka. Okay, kita dah sampai rumah Aunty Sheila. Sambil-sambil lah. Seronoknya si ada kolam udang, ikan. Kita nak pergi ke sana. Tapi jetinya tidak meyakinkan. So lebih baik saya tanya Aunty Sheila dulu. Sebab apa terjadi, kita kata swim dalam tu. Dah sampai sini je ke? Jalan lah. Takut. Takut apa? Wah. Inilah untuk masakan tengah hari kita. Mana makan? Ya, makan. Makan time. Let's go. Rezeki dia ditolak. Tempoyak sambal daun kayu kan.
Oh, tu mana? Tu rama-rama. Tiba-tiba pula dekat. Rumahnya diterima datang. Ya, jambu air di sana. Saya tak petik tau ni. Saya Mahkota di bawah. dewa. Takut you ingat saya petik. Kita memang tak pernah ambil pun. Dia bahaya ya sebab dia punya apa biji dia tu yang beracun. Poisonous. Biji dia kita kena tangan tak apa, masa tak boleh makan. Oh, ini dia sebenarnya herbs. Betul saya tanya. Kalau bahaya kenapa tanam? Dia herbs semua dia punya biji tu yang bahaya. Oh, ini bunga telang ni. Bunga dia ni orang buat nasi kerabu kan? Yes, yang colour tu. And then dia buah apa tu? Sacha enci. Sanca is Sacha. Sanca. Brown tu lah macam green kan. So dia goreng dalamnya. Terima kasih Aunty Sheila dan family. Banyak benda saya belajar semasa berada di kampung Aunty Sheila. Sebelum saya pulang ke Jerman, sempat juga saya berjumpa dengan salah seorang peminat tegar The Lupkes. Tengok kita sekarang dengan siapa? Ini penyokong kuat The Lupkes. Kenal tak ini ni Otai media ni. Kenapa? Apa yang membuatkan korang minat The Lupkes? Nak cerita ni jujur Jujur. Saya memang buat tengok video. Ah. So selalu keluar The look tau. The look. Lupkes. Dia sebutan orang tak tahu. Betul kan. Oh ya. So tengok. Lepas tu dia manja cakap. Seriously, Abi Pemden. Kita tengok satu bermula atas tu turun ke bawah dia mula pencitraan diorang. Nanti ke pernah lepas saya tengok dalam pukul 8.30 malam saya habis pukul dalam by 12 I have to stop. Ada lagi. So next day I sambung. Oh, begitu lagi. Itulah mulanya. So never miss. I mesti tunggu hari Senin. Thank you. Hari Bagi tahu Senin lah. atau hari Ahad. Itu pun kalau lambat lebih kuat pun hari Selasa. Betul. Pandai. Thank you for supporting us. Hopefully keep on lah supporting us. Always. Kalau ada apa-apa nak tegur pun boleh nak tegur. Because you orang kuat. You orang lama. Alhamdulillah lagi. Ada lagi. Okay, thank you. Dalam sekelip mata, 2 minggu pun telah berakhir. Walaupun telah lama bergelar anak perantau, hati tetap tidak kuat saat terakhir meninggalkan keluarga dan Malaysia. Okay, dah sampai airport. Sebaiklah Minah ni datang. Say goodbye kan. Harum. InsyaAllah semoga panjang umur, murah rezeki, kita akan berjumpa lagi. Alhamdulillah, perjalanan saya solo trip selama 2 minggu ini dipermudahkan dan selamat sampai ke pangkuan keluarga tercinta. Jangan lupa subscribe dan tekan butang loceng untuk mendapatkan video update seterusnya.